Ya, aduan kerosakan jalan raya kini dipermudah menerusi aplikasi My Jalan yang dibangunkan Kementerian Kerja Raya. Wartawan Fahmi Zaidi ada perinciannya. Aplikasi My Jalan merupakan aplikasi khusus bagi aduan berkaitan jalan raya seperti jalan rosak, jalan berlubang atau isu terkait dengan perabot jalan raya. Aplikasi My Jalan ini berorientasikan konsep One Stop Center bagi semua aduan berhubung jalan raya dan juga terbuka bagi semua jenis jalan raya yang ada di Malaysia. Berbeza dengan aplikasi terdahulu yang lebih berfokuskan kepada jenis-jenis masalah jalan raya tertentu dan hanya tertakluk bagi jalan raya persekutuan. Menerusi My Jalan, pengguna boleh terus melaporkan semua jenis aduan jalan termasuk yang bukan diselenggara KKR. Ia selaras prinsip No Wrong Door Policy atau dasar menyalur penambahbaikan terutama ketika berlaku kecemasan. Dan mereka juga boleh membuat aduan masalah-masalah berkaitan jalan raya tanpa kerisauan bahawa bidang kuasa kerjaan hanya pada jalan persekutuan sahaja, kerana aplikasi My Jalan akan memastikan aduan bagi jalan-jalan seperti lebuh raya, bertol, jalan raya negeri, jalan raya bandaran, jalan kampung, jalan felda, jalan pertanian dan jalan pulau pelancongan itu disalurkan kepada pihak berkuasa tempatan PBT atau pihak yang bertanggungjawab. Usaha menjaga aset awam memerlukan kerjasama semua pihak merangkumi pemain industri, agensi kerajaan, sektor swasta dan rakyat. Kesedaran tersebut penting supaya setiap usaha dapat dilaksana secara inklusif bersama rakan strategik yang secara tidak langsung menyumbang kepada perasaan sifat kepunyaan dalam jiwa rakyat. My Jalan bakal dilancarkan di Perak pada Khamis ini yang akan disempurnakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Aplikasi My Jalan KKR ini merupakan salah satu inisiatif Kementerian Kerja Raya untuk membantu memudahkan orang awam membuat aduan terhadap kerosakan jalan raya. Selain itu, ia juga bertujuan untuk meningkatkan keselamatan dan keselesaan pengguna jalan raya selain dapat mengurangkan kes kemalangan akibat daripada kerosakan jalan raya. Fahmi Zaidi, RTN.